Oke, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi saya kasih sambunglah cerita tadi MA63 itu. Jadi selepaslah sudah begitu jadi dia kan, yang si A tidak tahu berapa nilai sebenar yang betul-betul terperinci tentang berapa jumlah betul hasil Sabah yang perlu untuk dituntut daripada si B, yaitu Kerajaan Persekutuan. Jadi macam cerita metafora tadi lah. Jadi kerana itu muncullah orang yang lebih berkarisma, berpandangan lebih terbuka dan lebih berpandangan objektif, yaitu pemimpin-pemimpin daripada APCO. Pemimpin-pemimpin ini contohnya Datuk Ewan Benedict, Madius Tangau, yang terlibat secara langsung di dalam perundingan sekarang, yaitu satu jawatan kuasa khas perundingan untuk Sabah dan Sarawak. Mereka pun mulai berunding lah. Hasil daripada rundingan itu seperti yang kita tahu, sudah ada berapa yang tuntutan kita berjaya buat? Okey. Sudah ada lebih daripada 7 tuntutan yang sudah berjaya. Dan 7 tuntutan itu, 9 kalau saya tidak silap, 9 atau 11 tuntutan sudah berjaya. Sudah berjaya 7 daripadanya ketika APCO dalam Kerajaan Persekutuan. Nah, inilah kehebatan dia, pemimpin APCO. Dia lebih bersifat diplomatik tapi berjaya. Diplomatik tapi berjaya. Saya ingat dulu, kamu masih ingat kah? Saya ingat dulu ada menteri, ketua menteri pernah cakap konon, dia bilang sudah hantar surat, sudah 20 kali hantar surat lah. Macam-macam lah. Tak kira lah 10 kali kah, 20 kali kah, 3 kali kah. Tak kena layan. Tak kena layan. Sebab cara dia itu salah mungkin. Sebab cara dia, pendekatan dia itu kurang tepat. Kurang tepat. Diplomasi yang tidak ngam. Diplomasi yang tidak ngam. Mau bergaduh saja, mau bercakap, tidak dapat apa-apa. Ditambah pula, waktu itu mungkin Perdana Menteri pun agak keras kepala juga. Dia paham apa yang dia paham, dia buat apa yang dia paham. Manakala pemimpin negeri Sabah waktu itu pula, dia pun tidak mau berganjak. Apa yang dia paham itu yang dia mau. Sedangkan dia pun tidak tahu macam mana mau kasih bagi tahu berapa yang dia mau. Akhirnya nasib baiklah, syukurlah kepada Tuhan, kerana kita ada sekarang ini pemimpin-pemimpin negeri Sabah, terutamanya daripada APCO, yang bijak. Sangat-sangat bijak. Walaupun ramai orang tuduh dorang itu inilah, tapi yang kena tuduh ini jugalah yang berjaya dapatkan. Yang kena tuduh ini jugalah yang berjaya untuk dapat hak Sabah. Yang kena tuduh ini jugalah yang berjaya dapatkan semua yang kita patut dapat. Tapi pun begitu tuan-tuan, janganlah kau mengharap semua perkara ini boleh selesai dalam 1-2 hari. Tidak. Kalau sejak daripada tahun berapa lagi sudah ramai orang fight tidak berjaya, kenapa tidak boleh bertahan 1-2 hari? Oh, kalau APCO saja yang mau pertahankan, APCO saja mau dapatkan semula hak itu, mau macam magic kah? Mentang-mentang APCO hebat, kamu ingat boleh kasih selesai macam magic 2-3 hari? Tidak juga. Sabar. Sabar baging, sabar. Bagi peluang. Kalau kita sudah berjaya dalam masa beberapa tahun saja, sudah dapat 7, mungkin boleh dapat 2-3 lagi kan. Tapi untuk dapat selesaikan dalam masa 1-2 bulan, 1 tahun, untuk semua 20 tuntutan, agak-agak lah, bukan senang. Bukan senang. Kalaupun kamu bilang senang, kita tanyalah pemimpin-pemimpin yang dulu-dulu, yang sudah pernah jadi kerajaan. Kalau dorang bilang senang, kenapa tidak pernah dorang berjaya? Kenapa hanya bila APCO saja jadi kerajaan baru berjaya? Begitulah kan. Okey, jadi tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, ada banyak lagi pencerahan yang bakal kita buat.
Jadi begini, kita tenang-tenang, kita pahami dulu apa sebenarnya terjadi, proses dia dan sebagainya. Proses perundangan dia itu bukan sekadar macam kita jual timun sama kawan, bukan. Oke, bukan begitu. Ini jauh lebih rumit daripada itu. Jauh lebih rumit daripada itu, dan perlu banyak lagi siasatan, perlu banyak lagi perundingan. Jadi sekarang yang paling kita harap adalah perundingan ini berjaya. Daripada kita berhantam-hantam, daripada parti ini hantam si anu, parti ini hantam si anu, lebih baik kita bersatu, berkawan, sama-sama menyukung. Kau sukung aku sukung kau, kita sukung sama-sama untuk dapat ini hak, begitu. Daripada bergaduh-gaduh, bagus bersukung. Ramai orang bilang kenapa tidak jadi macam Sarawak, sebab kita tidak bersukung lah. Coba kalau kamu sukung satu saja. Begitulah. Begitulah. Oke, jadi apa pendapat kamu orang? Apa pendapat kamu orang? Kamu boleh kasih tinggal komen lah. Kasih tinggal aja komen kamu. Nanti saya kasih ada buat video lagi untuk penjelasan seterusnya tentang perkara-perkara yang orang mau tahu lah. Saya bukan pakar juga, tapi kalau kau tanya saya jawab lah. Saya bukan pakar, tapi kalau kau tanya saya jawab juga. Kalau kau tanya saya jawab juga. Tapi saya mengaku saya bukan pakar. Saya tidak tahu apa-apa pun, sedikit je saya tahu pun. Kalau orang bilang saya tembirang, biarlah bang. Kalau kau bilang saya tembirang, kau kasih bagi tahu lah apa yang kau tahu. Jangan kau cakap saja orang tembirang. Coba konon kau bercakap. Oke, jadi untuk kita mau bersuara, kita perlu orang-orang yang memang sudah di kerajaan. Sebab itu kita perlu macam Datuk Ewan Benedik, Datuk Madius Tangau, yang memang di kerajaan persekutuan, yang senang bercakap. Itulah kita perlu. Orang-orang macam diorang lah yang kita perlu. Kita jangan pula asik menggonggong di kampung saja yang tiada hasil pun. Kita berhabis bergaduh sama kita punya ahli keluarga, adik-beradik. Apa hasil? Tiada hasil. Yang ada hasil kalau kita minta ada wakil kita, suara kita. Contohnya macam Datuk Ewan Benedik, macam Madius Tangau. Bagi orang yang bercakap, ini ada hasil. Tapi kalau kita bergaduh adik-beradik, tidak ada hasil. Tidak ada hasil lah, tuan-tuan dan puan-puan. Oke, so tinggalkan komen. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Doakan semoga pilihan raya negeri Sabah yang tidak lama lagi ini bakal berlangsung ini semua dalam keadaan baik. Dan kita tengoklah berapa ramai orang start klaim benda yang dia bukan buat pun. Bye bye.